Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini kita nak buat santai-santai petang je. Just kita tukar minyak power steering. Okey, next. Anjay. Semua sediakan botol kosong dengan pump ni. Pump ni kita beli dekat Mr. D.I.Y je. Okey. Jangan lupa buka filter dia. Dia filter. Ini hasilnya.
Okey, itu saja cara nak tukar dia. Ini cara yang paling mudah lah, paling simple saya buat. Okey, kita tak flash guna wire pipe lah. Okey, itu saja. Okey, bye. Kita jumpa video yang akan datang. Jangan lupa subscribe channel saya. Okey.